Ketua Polis Daerah Gombak Assistant Commissioner Arifai Tarawi dalam satu kenyataan memaklumkan kes disiasat di bawah Seksyen 186 dan 506 Kanun Kesiasaan kerana menghalang penjawat awam menjalankan tugas serta melakukan ugutan jenayah. Siasatan itu susulan dua laporan polis yang diterima daripada pihak Imigresen selain satu laporan polis daripada seorang peniaga berusia 35 tahun. Menurut ACP Arifai, kejadian berlaku ketika sepasukan 80 anggota Imigresen Selangor menjalankan operasi bersepadu di kawasan gerai dalam perkarangan kuil berkenaan. Katanya pemeriksaan pihak berkuasa mendapati terdapat ramai pekerja warga asing bekerja tanpa dokumen yang sah. Ketika mereka cuba ditahan, seorang lelaki berumur lingkungan 40 tahun bersama sekumpulan lelaki tempatan lain bertindak mencetuskan provokasi. Kekecohan yang berlaku menyebabkan operasi itu gagal dan anggota Imigresen diarah berundur keluar bagi mengelakkan kejadian tidak diingini berlaku. Video kejadian itu yang dirakam orang ramai tular selepas dimuat naik di media sosial.